Okey. Nak letak apa? Orang tunggu letak apa atas pot? Letak. Biasanya orang tunggu letak gunting. Gunting orang tunggu dulu boleh lah tuan-tuan. Berat setengah kilo. Buat daripada besi pior. 300 gram paling kurang pun. Berat. Sebab apa letak atas perut? Takut perut jenazah masuk angin. Takut tukang mandi cabut lari tuan-tuan. Pengalaman saya tuan-tuan. Pengalaman saya sendiri. Selalu mungkin tuan-tuan baca dalam buku, dengar dalam WhatsApp. Tapi pengalaman saya sendiri tuan-tuan. Saya jumpa seorang makcik tuan-tuan. Pergi ziarah suami dia. Dia letak gunting kat mana tuan-tuan. Dia kata dulu letak gunting atas ni Ustaz. Tak apalah gunting dulu berat. Habis tu lah makcik letak kat mana. Saya letak bawah bantal dia kata. Saya tanya makcik tu, makcik tu letak gunting bawah bantal untuk apa? Untuk halau jin Ustaz. Saya kata makcik, jin tak takut dengan gunting. Saya kata. Habis tu, gunalah benda lain makcik boleh. Dia pun selesailah. Pernah satu ketika, habis saya siaran dalam tanyalah Ustaz. Seorang makcik tanya pada saya, telefon saya. Habis tanya Ustaz, dalam tanya Ustaz saya ceritalah letak gunting apa semua, tak pukul apa semua. Makcik pun telefon, dia kata Ustaz, saya masa masa Ustaz kata sebut letak pemberat atas pukul tu tadi, saya tak ada dengar habis, cucu saya bangun, saya tak ada dengar. Pipi tengok dah habis Ustaz, nak letak benda apa? Jadi saya pagi-pagi tu nak bergurau dengan makcik tu. Saya pun tanya makcik tu, makcik gunting lah dah tak boleh pakai. Apa hak sesuai letak? Dia kata kalau macam tu saya pilih Al-Quran lah Ustaz. Sebab dia kan kitab suci dia tau. Letak Al-Quran dah pun. Saya kata tak sopan pula makcik. Kalau letak Al-Quran dah pun. Kan tak sopan Al-Quran tu kalau main budak-budak ke apa-apa. Oh ya tak ya juga Ustaz. Dia kata. Saya pun tanya dia lagi. Apa hak sesuai makcik? Kalau Al-Quran tak boleh dia tau. Hak paling sesuai. Rumah makcik ni cucu ramai. Dia tahu. Saya letak buku teks cucu boleh Ustaz. Dia tahu. Dia tanya kat saya, boleh tak letak buku teks? Kan? Saya kata, Allahu Akbar. Makcik, kenalah kalau letak buku teks dah buku tu. Mai cikgu dia ke rumah cikgu ziarah jenazah. Eh, macam buku teks sekolah aku dah. Sampai sekolah tak mau buka dah. Makcik dah. Takut tengok buku teks kita ni. Tengok muka cucu makcik pun dah takut dah. Sebab apa? Sebab ternyat. Banyak buku teks, senyap banyak. Banyak buku teks, senyap banyak. Allahu Akbar. Dia dah diam dah. Apa sesuai? Dan tu Ustaz ni semua tak boleh. Quran tak boleh, gunting tak boleh, apa tak boleh. Baik letak batu bata buat rumah, dia kata. Tu batu bata apa buat rumah. Kita dia nak letak dah pun. Saya kata makcik, itu bukan Quran sempat. Hancur. Saya bergurau dengan dia. Dia pun gelak lah tuan-tuan. Jadi apa yang paling sesuai, jangan letakkan pemberat lagi. Kita bengkungkan perut dia. Sebab bila orang meninggal dunia, belakang dia mulai flat, mulai rata. Kalau kita hidup lagi ni, dia melengkung ke dalam belakang. Terutama kaum ibu yang sedang mengandung, yang sedang hamil. Lagilah melengkung ke dalam belakang dia. Sebab tu kaum ibu yang sedang hamil, dia sakit di belakang ni. Sebab dia ditarik ke dalam belakang, dia ditarik ke depan, tuan-tuan. Dia lebih sakit. Jadi kita yang sihat ni, dalam belakang melengkung sedikit. Orang dah mati, biasanya dalam belakang dia, dia akan rata sama. Sebab apa? Berat badan dia lebih sekali kurang pun sekali ganda kebiasaannya. Jadi kalau kita letakkan kain, boleh bengkung. Lipat-lipat kain saiz macam ni, bengkungkan di perut. Letak di perut, selitkan belakang. Boleh, tak jadi masalah.